Selamat sejahtera saya ucapkan kepada anda semua. Saya pasti tidak ramai yang mengetahui dan mengenali Kampung Jangkar yang terletak di Jalan Mundu Biawak. Di sini pada tarikh 26 Mac 1972 telah berlakunya satu peristiwa yang bersejarah, iaitu serang hendap oleh pihak komunis terhadap Pasukan Keselamatan Negara. Tugu peringatan ini dibina untuk memperingati peristiwa bersejarah tersebut dan telah diresmikan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Haji Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak pada 3 Mei 2023. Peristiwa yang bersejarah tersebut itu ialah serang hendap terhadap Batalion Ketujuh Regimen Ranger. Batalion Ketujuh Regimen Ranger yang berpangkalan di Sungai Petani Kedah telah diatogerakkan ke Lundu pada akhir tahun 1971 untuk membanteras pengganas komunis PGK dari pasukan gerila rakyat Sarawak yang semakin meningkat di bahagian pertama dan kedua Sarawak. Pada 26 Mac 1972, semasa pasukan sedang menjalankan operasi menentang insurgensi di Padawan, Markas Tujuh Ranger di Lundu telah diarahkan untuk memberi perlindungan kepada tim penyelenggaraan ke pos gabungan Sempadan Biawak. Satu konvoi yang terdiri daripada sebuah kenderaan jenis Land Rover dan dua buah trak 3 tan membawa 20 anggota dan diketuai oleh Sarjan Bashar bin Sulaiman ditugaskan untuk memberi perlindungan kepada tim tersebut. Semasa di dalam perjalanan balik dari Biawak, konvoi telah diserang hendap oleh kumpulan PGK yang seramai 60 hingga 80 orang. Land Rover yang mendahului konvoi terlepas dari serang hendap dan terus memecut ke kem titiakar untuk mendapatkan bantuan, manakala dua buah trak 3 tan tersebut itu tadi terperangkap di kawasan membunuh. Sungguh pun kekuatan PGK melebihi anggota tentera. Mereka telah bertahan dan berbalas tembakan sehingga bantuan tiba dari kem titiakar. Tindakan pantas dan berani dari SKN B3 Peninjau dilengkapi kereta perisai Ferret Scott Car melepaskan tembakan ke atas. Kedudukan PJK memaksa mereka untuk berundur. Seramai 15 anggota telah terbunuh dan 4 lagi cedera dalam serang hendap ini. Seterusnya, operasi bela telah dilancarkan dan 7 Ranger telah berjaya menghapus seramai 15 anggota PJK. 11 dibunuh, 2 ditawan dan 2 menyerah diri sebelum pasukan balik ke Sungai Petani pada bulan Disember 1972. Tugu ini dibina untuk memperingati anggota yang terkorban itu tadi, seperti dalam senarai ini. Menurut Ketua Masyarakat Bidayuh Salako, Encik Ellen Manium Anak Anggam, peristiwa ini telah memberi impak yang besar terhadap penduduk di sekitar Jalan Biawak. Kejayaan Pasukan Keselamatan Negara iaitu Regimen Ranger Ketujuh dalam menghapuskan ancaman pengganas komunis di kawasan Lundu, terutamanya di Jalan Biawak, menyebabkan penduduk berasa lebih selamat. Keamanan dan keharmonian yang dikecapi hari ini adalah usaha berterusan pihak kerajaan dalam menjamin keselamatan dan kesejahteraan rakyat. Kesimpulannya, sebagai generasi muda, kita haruslah mengekalkan keamanan dan kesejahteraan yang sedia ada dengan saling menghormati dan bertoleransi demi mengekalkan kedaulatan negara kita yang tercinta, Malaysia. Sekian terima kasih daripada saya, Elnisha Jen Anak Jalani. Salam Malaysia Manani. Bye-bye.